Buletin Didik 18 September bersama saya Midi Salih. Assalamualaikum dan salam hormat. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razi Jijin menyambut baik dan menghargai inisiatif Kementerian Tenaga dan Sumber Asli menerusi Tenaga Nasional Berhad TNB yang menyumbang pelitup muka kepada pelajar tingkatan 6 daripada keluarga B40 di seluruh negara. Di bawah inisiatif itu, seramai 88,787 pelajar akan menerima pelitup muka. Datuk Dr. Razi dalam hantarannya di laman Facebook menzahirkan rasa gembira kerana usaha ini pastinya dapat memberi kelegaan kepada pelajar dan ibu bapa dalam membuat persiapan bagi pembukaan semula sekolah mulai 3 Oktober depan. Pemberian pelitup muka kepada pelajar tingkatan 6 daripada keluarga B40 di seluruh negara itu diumumkan Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Sri Taqiyuddin Hassan baru-baru ini. Datuk Dr. Razi juga mengucapkan terima kasih bagi pihak KPM di atas keprihatinan Kementerian Tenaga dan Sumber Asli serta TNB. KPM juga sentiasa mengalu-alukan sumbangan daripada pelbagai pihak untuk membantu pelajar yang memerlukan. Sumbangan boleh disalurkan melalui Yayasan Didik Negara. Institusi Pengajian Tinggi IPT turut akan membuka kembali kampus secara berperingkat bermula 15 Oktober depan. Bagaimanapun, Universiti Putra Malaysia UPM mengambil inisiatif menganjakkan tarikh permulaan semester kepada 18 Oktober. Ia bertujuan melancarkan proses kemasukan pelajar sekaligus memberi lebihan masa kepada pihak universiti untuk membuat persediaan rapi selepas agak lama kampus ditutup. Menurut Naib Chancellor UPM, Prof. Muhammad Ruslan Sulaiman, tumpuan utama diberikan kepada proses pengajaran dan pembelajaran mengikut fakulti termasuk kolej kediaman para pelajar. Kita pun juga akan menyediakan dari segi kolej kediaman dan juga tempat makan dan sebagainya, dari segi SOP-SOP yang perlu diikuti oleh pelajar apabila mereka tiba di UPM nanti. Begitu juga kita akan menyediakan pusat kuarantin yang khusus kepada mereka-mereka yang kemungkinan dalam masa mereka berada di UPM ini positif ataupun menunjukkan sebarang gejala lah. Jadi kita akan kuarantinkan mereka di satu tempat yang sesuai. Tambahnya, proses kemasukan kembali pelajar ke kampus akan dihebahkan secara rasmi melalui portal UPM dalam masa terdekat. Mengenai vaksinasi, setakat ini 88.5% staf akademik dan bukan akademik UPM telah lengkap 2 dos suntikan. Manakala pelajar, kita masih dalam proses buat survey. Sebab kita ada lebih kurang 25,000 pelajar. Setakat ini kita dapat respon daripada pelajar seramai 14,000, yang mana daripada 14,000 ini 95% telah menerima suntikan ataupun telah lengkap suntikan vaksin. Dan kita daripada 14,000 ini ada dalam 4.2% yang masih belum menerima vaksin lah. Namun usaha untuk meningkatkan peratusan tersebut masih dijalankan sebelum pelajar memasuki kampus bulan hadapan. Justru pihaknya menggesa pelajar untuk mengambil vaksin di pusat pemberian vaksin secara walk-in secepat mungkin dan segera memaklumkan kepada pihak UPM jika belum divaksinasi supaya tindakan tertentu boleh diambil bagi mempercepatkan proses itu. Selain itu, UPM juga telah mewujudkan pasukan pegawai khas atau emergency response team sebagai usaha memperketatkan SOP secara berkala sama ada di fakulti, kolej kediaman dan sekitar UPM. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menzahirkan ucapan tahniah kepada Komander Maritim Dr. Suzana Ratali Chan yang diiktiraf sebagai ikon wanita dunia dalam bidang cari lamat oleh Persekutuan Penyelamat Maritim Antarabangsa IMRF. Menurut beliau, pengiktirafan kepada Ketua Penolong Pengarah Bahagian Cari Lamat dan Bantuan Bencana Maritim Malaysia itu menjadi kebanggaan seluruh keluarga Malaysia. Menerusi catatan di Facebook rasmi, Perdana Menteri berkata pengiktirafan turut menjadi sumber inspirasi dan semangat bagi semua pihak dalam menjaga keselamatan rakyat dan kedaulatan negara. Menurutnya, Komander Dr. Suzana adalah wanita pertama dari rantau Asia Tenggara yang dipilih menerima anugerah amat berprestij itu. Menerusi IMRF Awards 2021, Suzana, 40 tahun, dinobat sebagai ikon berdasarkan komitmen, kelayakan dan kepakarannya dalam bidang mencari dan menyelamat maritim.
Anugerah disampaikan Ketua Pegawai Eksekutif IMRF Teresa Crossley secara maya menerusi majlis penganugerahan yang berlangsung dari London, United Kingdom pada 14 September lalu. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia memaklumkan anugerah diberi selepas Komander Suzana berjaya menarik perhatian IMRF menerusi pencapaian dan prestasinya dalam dan luar negara serta tersenarai dalam finalis runner-up bagi kategori Women in SAR. Sektor pelancongan di Terengganu kembali bernafas susulan peralihan Fasa 3 Pelan Pemulihan Negara yang bermula semalam. Selain Pulau Peranginan, lebih 20,000 pengunjung turut mengambil kesempatan mengunjungi Tasik Kenyir di hulu Terengganu sehingga berlakunya kesesakan lalu lintas di pintu masuk utama tasik itu sejak jam 6 pagi tadi. Kebanyakan pelancong adalah mereka yang sudah membuat tempahan awal mengambil pakej bermalam di rumah bot. Ada juga yang datang bersama keluarga untuk melihat satu lagi keunikan di tasik itu, iaitu jambatan ikonik Pulau Poh yang baru siap dibina. Tidak ketinggalan aktiviti membeli belah di zon bebas cukai di Pengkalan Gawi. Kita merasa bersyukurlah, alhamdulillah, yang mana selama ni kita telah pun tak dapat ke mana-mana atau tak ada aktiviti di sekenya ini sejak PKP ini. Sudah lebih hampir 4 ke 5 bulan dan sekarang kita dibenarkan beroperasi semula. Jadi rasa amat-amat bersyukur dan alhamdulillah di mana pihak-pihak ataupun komuniti di Tasik Kenyir ini dapat mencari sumber rezeki semula. Menurut pengusaha bot Rosli Yusof, sejak semalam dia tidak menang tangan menerima tempahan pelanggan. Sebab kan lama dah kurung, lepas tu buka jabatan ni kita bawa anak-anak main jalan, naik bot, tengok pemandangan tasik ni. Anak-anak pun suka dengan kita bawa ni tak lama dah, dok jalan kan. Puhatilah dengan kebuka ni, Tasik Kenyir ni. So datang sini bawa anak-anak, dengan family untuk tengok keindahan Tasik Kenyir dengan adanya sebut semua kat sini. Jadi anak-anak boleh tengok dah, bukan dah lama duduk dekat dalam rumah kan, dah berlama turun. Jadi datang sini nak bawa cuti lah, hari ni ke cuti semua. Pengunjung pula berasa lega dengan kelonggaran ini setelah lama terperap di rumah. Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah Ketengah kini agresif melakukan promosi pelancongan ke Tasik Kenyir. Bertemu kembali. Kadar vaksinasi yang rendah di Sandakan Sabah memerlukan pusat pemberian vaksin PPV mencari inisiatif termasuk memberi penerangan lebih jelas kepada pelbagai kelompok masyarakat di daerah itu. Langkah itu termasuk mewujudkan pasukan sukarelawan tempatan yang lebih mengetahui budaya setempat sekaligus memudahkan usaha pemberian vaksin. Aunah Abdul Gadal, 31 tahun, yang lebih dikenali sebagai N, antara sukarelawan di PPV Dewan Luluan Sandakan. Walaupun terpaksa melalui lorong tikus ke penempatan setinggan, sukarelawan itu tetap gigih mencari dan memastikan setiap penduduk yang layak menerima vaksin sampai ke PPV. N juga menguasai bahasa Suluk dan Bajau, memudahkannya berinteraksi dengan golongan bukan warga negara yang kurang fasih berbahasa Melayu. Ini mula-mula saya bawa macam saudara mara saya yang terdekat lah dulu. Saya bawa dorang pergi vaksin, semua yang tiada dokumen ke apakah semua saya bawa. Lepas tu dari pihak PPV, dorang perasan saya balik-balik bawa orang pergi sana. Lepas tu dorang bawa saya join lah. Tambahnya, kebanyakan penduduk terutamanya bukan warga negara tidak tahu dan takut untuk mendapatkan vaksinasi. Bagi meyakinkan mereka, N sendiri membawa mereka ke PPV dan menghantar balik tanpa meminta sebarang bayaran. Program vaksinasi termasuk bagi golongan bukan warga negara dilaksanakan di kawasan itu sejak awal September.
Dalam pada itu, seramai 18,135,561 individu atau 77.5% daripada populasi dewasa di negara ini telah melengkapkan suntikan vaksin COVID-19 setakat semalam. Jawatankuasa khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19, JKJAV, menerusi perkongsian infografik di laman Twitter rasminya memaklumkan setakat semalam 92.9% atau 21,861,904 individu daripada populasi dewasa sudah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. 238,002 dos suntikan vaksin turut diberikan semalam, melibatkan 162,016 dos pertama dan 75,986 dos lengkap, menjadikan jumlah kumulatif pemberian dos vaksin menerusi program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK adalah 39,923,416 dos. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayat Tuddin Al-Mustafa Bilal Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah selamat tiba di London bagi lawatan khas ke United Kingdom selama 10 hari. Pesawat khas yang membawa baginda berdua mendarat di lapangan terbang Luton, London pada jam 8 malam semalam waktu tempatan. Ketibaan disambut Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke UK, Zakri Jaafar dan isteri Noraini Abdul Rahman. Pada lawatan khas ini, baginda dijadual melawat projek Battersea Power Station di London, Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Belgrave Square dan Pusat Penyelidikan Tun Abdul Razak di Brickendonbury, Headford. Baginda berdua juga akan mengadakan pertemuan bersama komuniti rakyat Malaysia di London. Al-Sultan Abdullah turut dijadual berangkat menghadiri Sandhurst Reunion Dinner di Royal Military Academy Sandhurst, iaitu tempat baginda pernah menimba ilmu ketenteraan dari 1978 hingga 1979. Penubuhan Sekolah Integriti SI dan Sekolah Henry Gunning SHG adalah untuk menyediakan pendidikan secara formal di institusi penjara dengan kerjasama antara Kementerian Pendidikan Malaysia dan Jabatan Penjara Malaysia. Pendidikan di penjara ini disediakan kepada penghuni yang berumur antara 15 hingga 21 tahun. Terdapat dua kumpulan pelajar yang bersekolah, iaitu Juvana di SHG dan Banduan Muda di SI. Institusi ini ditubuhkan bagi memberi peluang kedua kepada Juvana dan Banduan Muda memperbaiki diri dalam aspek akademik, kokurikulum dan sasiah diri. Sekolah Henry Gurney hanya bertanggungjawab menempatkan pesalah yang telah dihukum di bawah Akta Kanak-Kanak 2001. Sementara bagi kes kanak-kanak yang terlibat dalam jenayah yang juga membabitkan pelaku dewasa lain serta hilang kelayakan untuk dibicarakan di mahkamah kanak-kanak, mereka yang dijatuhi hukuman dihantar ke sekolah integriti sebagai banduan muda. Pelbagai ikhtiar diambil bagi meneruskan kelangsungan hidup ekoran pandemik COVID-19, antaranya menjadikan bumbung kenderaan sebagai lot kebun sayur untuk menjana pendapatan. Kreativiti itu dilakukan sekumpulan individu di Bangkok, Thailand dengan menanam sayur di kawasan letak kereta berdekatan koperasi teksi. Pendapatan pemandu teksi merosot sejak pandemik COVID-19 melanda Thailand. Ia menyaksikan sekurang-kurangnya 200 teksi terbiar di kawasan koperasi teksi Ratchaprak. Syarikat berkenaan memberi kelonggaran kepada penyewa teksi untuk menanam sayur. Kesempatan itu dimanfaatkan sebaiknya dengan menjadikan bumbung teksi sebagai lot kebun. Daun bawang, selasih, terung dan cili yang subur kelihatan tumbuh di batas tanah yang diperbuat daripada buluh. Batang padi diselerakkan di atas tanah untuk memastikan ia terus lembap di bawah terik matahari. Pemilik teksi kini sedikit sebanyak sudah mempunyai mata pencarian baharu dan setiap hasil yang dituai boleh dijual di pasar-pasar berdekatan.
Tabung Kanak-Kanak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNICEF menggesa pemimpin dunia memulakan kembali sesi persekolahan bersemuka. Hasrat itu disuarakan melalui pameran seni di luar ibu pejabat PBB di New York, Amerika Syarikat. Ia menampilkan anggaran waktu yang hilang akibat penutupan sekolah yang menjejaskan pelajar di seluruh dunia berikutan penularan COVID-19. Anggaran UNICEF menyebut lebih 1.8 trilion jam sesi bilik darjah telah terkorban sejak bermulanya pandemik. Tegasnya, ketika banyak negara membuka semula sektor ekonomi, masih banyak sekolah ditutup sekaligus menidakkan peluang murid terhadap pendidikan dan kesihatan mental. Mesej penting ini disampaikan menjelang Perhimpunan Agung PBB minggu depan. Dalam perkembangan lain, selepas BTS, kini satu lagi kuasa besar K-pop, Blackpink, menyertai kempen menyebarkan kebaikan khususnya buat golongan muda. Hari ini, YG Entertainment mengumumkan Blackpink adalah artis Asia pertama dipilih sebagai Duta Usaha Pembangunan Lestari SDG Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. SDG adalah rangka tindakan 17 sasaran yang memfokuskan kepada masa depan lestari menjelang 2030. Matlamat SDG merangkumi pelbagai cabaran global termasuk kemiskinan, perubahan iklim, pelupusan alam sekitar dan keamanan. Blackpink bakal membantu meningkatkan kesedaran dan kepentingan mencapai 17 matlamat tersebut. Dalam satu kenyataan, Jennie, Rosie, Lisa dan Jisoo menyifatkan pemilihan mereka itu sebagai satu penghormatan. Bersama peminat mereka, Blinks, Blackpink mahu mempromosikan kepentingan SDG ke seluruh dunia dan sama-sama menyumbang ke arah menjadikan persekitaran dunia lebih baik. Ke laporan sukan. Selepas muncul antara penyumbang pingat pada temasya Olimpik dan Paralimpik Tokyo, skuad badminton kebangsaan sekali lagi menjadi harapan untuk meneruskan kecemerlangan pada saingan Piala Sudirman, Thomas dan Uber 2021. Kementerian Belia dan Sukan KBS optimis ia mampu digapai dengan program persiapan dan pembangunan yang disifatkan terbaik di rangka Persatuan Badminton Malaysia BEM. Masa yang diluangkan oleh Menteri Belia dan Sukan Datuk Sri Ahmad Faizal Azumu ke Kem Badminton Kebangsaan di Akademi Badminton Malaysia Bukit Kiara siang tadi nyata menyemarakkan semangat setiap pemain dalam membawa satu lagi tugasan besar. Datuk Sri Ahmad Faizal Azumu turut kagum dengan sistem pembangunan BAM yang menaungi 120 pemain pelbagai peringkat umur merangkumi pendidikan, latihan dan pertandingan. Skuad negara ketika ini dalam persiapan fasa terakhir menjelang saingan berpasukan Piala Sudirman di Finland disusuli Piala Thomas serta Uber di Denmark. Saya mengharapkan agar mereka bermain dan faham bahawa seluruh rakyat Malaysia daripada Yang di-Pertuan Agong sehingga ke peringkat yang paling bawah bersama dengan mereka di dalam perjuangan mereka di gelanggang. Li Zijia akan mengetuai skuad Piala Sudirman dan Piala Thomas, manakala Li Menyen selaku kapten pasukan skuad Piala Uber. Ini team event. So, saya rasa tak kira Japan dan China, saya rasa memang once ada upset ke apa, saya rasa memang opponent kita akan panik. Malaysia diundi dalam kumpulan D bersama Jepun, England dan Mesir dalam saingan Piala Sudirman di Vanta, Finland. Piala Thomas, skuad negara juga disaingi Jepun, Kanada dan England dalam kumpulan D. Dan Piala Uber, Malaysia dalam kumpulan D bersama China, Denmark dan Kanada. Ke perkembangan bola sepak tempatan, tamparan hebat buat Sarawak United ketika berusaha gigih dalam perebutan kejuaraan Liga Perdana musim ini. Tiga pemain dan dua pegawainya dikenakan hukuman oleh jawatankuasa tata tertib FAM selepas didapati melakukan kesalahan pada perlawanan yang membabitkan pertemuan menentang Negeri Sembilan FC di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras pada 10 September lalu.
Menerusi keputusan yang dibuat jawatankuasa tata tertib FAM yang bermesyuarat semalam, penjaga gol Sarawak United Syarbini Alawi Ramli digantung 5 perlawanan dan denda RM7,000. Ia dibuat atas 3 pertuduhan yang dikenakan, iaitu kekasaran ke atas pemain Negeri Sembilan, menolak pengadil perlawanan dengan agresif selepas menerima layangan kad merah dan menumbuk papan penggantian yang sedang diangkat pegawai keempat ketika keluar padang. Jawatankuasa tata tertib FAM juga turut menggantung 2 pemain Sarawak United. Muhammad Amir Saidin digantung 2 perlawanan dan denda RM2,000, manakala Muhammad Badrul Afendi Muhammad Fazli digantung 4 perlawanan berserta denda RM4,000. Kedua-duanya didapati bertindak agresif terhadap pengadil perlawanan. Pegawai pasukan Sarawak United Rudy Bujang pula digantung selama 6 bulan dari sebarang aktiviti bola sepak termasuk pentadbiran dan pengurusan berkuat kuasa 17 September sehingga 16 Mac 2022 selain denda RM10,000. Seorang lagi pegawai pasukan Abang Fome Abang Sadeli turut dihukum gantung 2 perlawanan bersama denda RM10,000. Ketua Jurulatih Sarawak United FC E. Elavarasan digantung selama 12 bulan dari sebarang aktiviti bola sepak juga berkuat kuasa 17 September hingga 16 September 2022. Ia selepas kenyataan yang dibuat kepada media selepas perlawanan berhubung isu yang melibatkan FAM tanpa kebenaran yang memberi impak negatif kepada reputasi FAM selain mengecam mengenai urusan pentadbiran hal ehwal FAM. Bagaimanapun, jawatankuasa tata tertib memutuskan untuk menggunakan artikel 35 Kod Tata Tertib FAM di mana hukuman berkenaan ditangguh tertakluk kepada kelakuannya selama 12 bulan dan akan berkuat kuasa serta-merta sekiranya perkara sama diulang dalam tempoh penangguhan. Sarawak United masih berpeluang untuk merebut kejuaraan Liga Perdana musim ini dan akan berdepan Johor Darul Takzim 2 selasa ini di arena lawan. Berbaki 1 perlawanan, Sarawak United mengumpul 37 mata di tangga kedua, ketinggalan cuma 1 mata di belakang Negeri Sembilan FC. Antara lain rakaman sukan antarabangsa malam ini, kejohanan squash terbuka Mesir yang menyaksikan penguasaan pemain tuan rumah pada perlawanan akhir. Pada aksi final lelaki yang menampilkan pertarungan sesama sendiri pemain Mesir, Ali Farag berjaya mempertahankan kejuaraan selepas menewaskan Mohamed El Shorbagi. Bagaimanapun, dua set awal menyaksikan penguasaan El Shorbagi yang menang 11-6 dan 11-9. Farag mula bangkit apabila menang set ketiga 11-2. Dan pemain nombor satu dunia ini mengesahkan kejuaraan apabila mengungguli set keempat dan kelima 11-6 dan 11-5 pada pertarungan yang berlarutan 1 jam 14 minit. Final wanita turut menyaksikan dua pemain tuan rumah berentap. Perlawanan turut berlarutan 5 set yang dimenangi Noran Gohar dengan menewaskan Nur El Sherbini. Gohar bermula meyakinkan menang 11-7 dan 11-4 pada dua set awal. Dan Gohar tampak cemas apabila El Shelbini mengikat kedudukan dua sama dengan menguasai set ketiga dan keempat 11-5, 11-7. Set penentuan nyata mendebarkan dan Gohar memastikan juara miliknya menerusi kemenangan 12-10. Pelumba Emirah Arab Bersatu UAE mencuri tumpuan apabila mengungguli kejohanan lumba basikal jelajah Salalah di Oman. Kali pertama dianjurkan dengan 4 peringkat perlumbaan, kejohanan turut disertai beberapa pasukan kebangsaan. Khalid Mayuf mengungguli peringkat terakhir perlumbaan merangkumi jarak 109 km dari Pelabuhan Taqah menuju Kompleks Sukan Al Saadah. Gelaran juara keseluruhan menjadi milik seorang lagi pelumba UAE, Jabir Hussein Al Mansuri. Menjelang perlumbaan MotoGP San Marino, pelumba Spanyol Maverick Vinales muncul pelumba terpantas pada sesi pertama ujian bebas. Vinales yang menunggang buat pasukan Aprilia Gresini berjaya mempamerkan aksi terbaik di Lita Misano. Maverick melakar kepantasan 1 minit 32.66 saat, iaitu catatan terbaiknya musim ini. Pelumba Yamaha yang juga pendahulu keseluruhan, Fabio Quartararo, sekadar melakukan catatan ketujuh terpantas. Sebaliknya, Juan Mir dari pasukan Suzuki X-Star muncul kedua terpantas dengan catatan 1 minit 32.746 saat. Diikuti dua pelumba Ducati Lenovo, Francesco Bagnaia,
dan Jack Miller masing-masing di kedudukan ketiga dan keempat. Saingan Moto2 pula, pelumba veteran Thomas Luthi tampil dengan tunggangan bertenaga mencatat masa terpantas pada sesi latihan bebas. Sertai larian virtual berpasukan Inter-Uni Run anjuran Win Sports Management dengan kerjasama jenama sukan Skechers. Pendaftaran dibuka sekarang hingga 20 September ini dan acara larian virtual akan bermula pada 10 hingga 30 September. Dua kategori diadakan, 10km untuk individu dan 200km bagi acara berpasukan. Maklumat lanjut layari laman Facebook Win Sports Management. Jangan lupa ikuti pembelajaran melangkaui bilik darjah dikendalikan bersama guru-guru berpengalaman menerusi saluran khusus TV Pendidikan Malaysia Didik TV KPM. Pelbagai pengisian menarik selepas ini antaranya Sukses SPM 2021 Geografi serta Bimbing Tingkatan 4 dan Sijil Vocational Malaysia. Pembelajaran kini lebih mudah dan menyeronokkan bila-bila masa di mana jua hanya di Didik TV KPM. Visual penghasilan Belon Buih mengakhiri buletin Didik malam ini. Saya Midi Saleh, salam hormat dan assalamualaikum. InsyaAllah kita jumpa lagi.